Daripada apa yang kita sebutkan, saya hanya mahu menyatakan ada beberapa kes-kes kejayaan yang kadang-kadang terlepas pandang. Saya tak mahu sebut tentang negeri-negeri Pakatan Rakyat. Itu selalu klise lah. You can read about it. Dalam sejarah kita. Tapi yang saya nak sebut sebenarnya adalah salah seorang pemimpin yang memberikan saya banyak inspirasi, iaitu B.J. Habibie. Kerana apa? He's an engineer. You know, engineers are probably one of the best in the country. Tapi yang lebih penting lagi, dalam masa 17 bulan, dia dilihat sebagai boneka Soeharto. Kerana dipilih sebagai pengganti. Tapi dalam masa 17 bulan, Habibie yang bermula daripada pengenalan rang undang-undang yang awal, beliau sebenarnya memastikan pencapaian menakjubkan ditonjolkan oleh Habibie dalam tempoh 17 bulan. Pembebasan tahanan politik Indonesia. Memperkenalkan kepimpinan bebas untuk national banks. Memastikan draft pilihan raya dipersiapkan, termasuk lagi draft undang-undang selainnya untuk memperkukuhkan institusi demokrasi Indonesia sejak tahun 1955. He did it in one breath. Dan mengasingkan pelaksana dasar dan polis, mengurangkan birokrasi politik dan memperkasakan setiap daerah. What you see, the empowerment of all the regions, kabupaten-kabupaten, itu ada daripada 17 bulan yang Habibie persiapkan. Dan pada beliau, perkiraan politik letak ke tepi. Lebih kepada, what are the blueprint for legal reforms have you prepared when you are in power? Justru sebagai inspirasi, tahun 2010, saya memulakan sebuah agenda yang saya gelarkan Agenda Pemulihan Demokrasi. Saya cakap di sinilah kerana semua undang-undang saya ditolak. Each one of my private members' bills have been rejected. And as a non-lawyer, you have to appreciate lah, nak siapkan satu undang-undang. Maksudnya kita siapkan dengan tenaga, sukarelawan dan tim. Dan antara yang saya bentangkan adalah pertamanya undang-undang persendirian untuk membatalkan perisytiharan darurat. Mesej saya mudah, we are not facing, kita bukan dalam satu keadaan darurat, maka harus kita perbaiki. Dan kebanyakan daripada undang-undang yang diperkenalkan semasa zaman darurat itu harus kita perbaiki dan betulkan. Maka kerana saya laksanakan undang-undang ini 6 bulan sebelum Perdana Menteri, when he revoked the emergency, saya dapati semasa Perdana Menteri membawa penarikan semula perisytiharan darurat, beliau tidak ada undang-undang. Jadi saya dengan penuh kejiwaan pergi kepada beliau, bawa undang-undang saya dan saya katakan, Prime Minister, please plagiarize it for the sake of Malaysia. Saya mendapat senyuman daripada beliau kerana saya fikir Datin Sri Rosmah tidak ada berdekatan. Tapi isunya apa? You have to be ready to that detail, to that degree. Yang mungkin tak menang dalam pilihan raya lagi, doesn't matter, I have a blueprint for legal reforms. Justru 3 lagi undang-undang yang telah saya siapkan. Saya penting kerana melihat apa yang dilakukan oleh Habibie. Pindaan kepada Akta Pembangunan Petroleum 1974. Saya mencadangkan kuasa Perdana Menteri ke atas Petronas dibataskan. Petronas membentangkan akaun perbelanjaan tahunan di Parlimen yang menjamin ketelusan dan penggunaan khazanah bumi terhad negara. Dan siapa yang tahu tentang tabung petroleum negara, kumpulan wang amanah negara, KUAN, kebanyakannya adalah sumbangan daripada Petronas. Tapi kebanyakannya juga, sehingga tinggal hanya berbilion-bilion ringgit banding dengan Norway, 1 trilion, dibelanjakan untuk Putrajaya Holdings. Bina Putrajaya guna duit Petronas. Dan simpanan kita sekarang banding dengan Norway adalah sekitar berapa bilion ringgit. Dan ini sesuatu yang tidak memanfaatkan rakyat terbanyak, kecuali semua kita duduk di Putrajaya. Seterusnya, pemansuhan Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. Saya mencadangkan agar Akta Drakonian dan lapuk ini dimansuhkan sama sekali demi memastikan media bebas dan adil dalam menjalankan tugasnya sebagai pelapor berita dan saluran maklumat yang seimbang. Don't worry, we have so many defamation laws. Kalau kita perlu menyaman berita yang tidak benar, boleh saja mengatur dengan peguam masing-masing. Tapi isunya, do not control the media. It only benefits the people in power, whoever they may be.
Dan seterusnya adalah Akta Perlembagaan Pindaan dibuat pada perkara 121 agar institusi kehakiman negara menjadi benar-benar bebas. Because before this we have true separation of powers, and now some interpretations menyatakan bahawa kehakiman itu berada di bawah pihak eksekutif. Dan pada Julai 2013, ini penting kerana saya juga disiasat di bawah Akta Hasutan kerana berucap di Parlimen. Maka walaupun sebenarnya ada manfaat kerana kalau kita menang peringkat Pakatan Rakyat 2.0, tersilap pula. Ya. Kita mampu untuk mendakwa banyak lagi ahli Parlimen Barisan Nasional di dalam ucapan-ucapan yang mereka kemukakan dalam Parlimen. But this is wrong. You cannot circumvent the right of members of Parliament to speak in Parliament. They should and they must be granted parliamentary immunity. Maka rang undang-undang untuk memansuhkan Akta Hasutan sudah disiapkan. Tinggal lagi kena yakinkan speaker dan timbalan speakers yang tak pernah meluluskan mana-mana permohonan ahli Parlimen Pakatan ataupun pembangkang untuk membahaskan dalam undang-undang seterusnya meluluskan. Justru saya ingin mengakhiri dengan mencerakinkan mungkin bab apa yang harus kita buat ke depan. Cabaran utama bagi rakyat Malaysia yang saya fikir adalah sikap feudal kita yang menjadi punca kenapa amat sukar kadang-kadang untuk menerapkan agenda perubahan, bukan dari segi peringkat kerajaan persekutuan tapi juga kerajaan negeri. Kajian Profesor Gerd Hofstede mengatakan indeks power distance Malaysia adalah yang paling tinggi di dunia, dengan skor sebanyak 100. Maksudnya rakyat Malaysia lebih selesa mengikut sahaja atau mengiyakan apa yang dikatakan atau dilakukan oleh pemimpin. So we are ranked number 1 in the world, where you always agree with what your leaders have said. Dan pada saya ini amat membimbangkan kerana kita harus diajar bahawa minda yang kritis dan analitikal itu bukan semestinya kita anti kerajaan, tapi kita pro negara. Dan bila masa kita melakukan semua ini, antara program yang saya laksanakan yang benar-benar menggarap tenaga mahasiswa, lahir daripada buah fikiran mahasiswa sendiri, adalah program-program untuk membuat atau melaksanakan projek-projek rakyat, sama ada pemasangan jana kuasa mini hidroelektrik dengan memahami intipati keadaan semasa ataupun statistik bagi persediaan pilihan raya. Saya fikir electioneering ataupun budaya dan kemahiran memahami pilihan raya itu haruslah menjadi satu budaya yang diperluaskan di Malaysia. It cannot be the domain of the few. You have to understand elections, dan kita harus faham dari segi bantuan-bantuan projek khususnya di negeri Sarawak itu, bila masa kerajaan tidak menyalurkan bantuan dengan baik, kita boleh bantu sedikit sebanyak. Kenapa? You have to empower the citizenry with the readiness that they can also exact change. Dan akhirnya, dan ini agak penting juga saya ingin sebutkan, kerana ia adalah lebih introspektif, bukan saja melihat kelemahan di luar, kelemahan kerajaan barisan nasional, tetapi juga kelemahan dalaman pembangkang, kelemahan menggarap kerjasama yang erat dalam memastikan sistem dua parti itu mampu hidup dengan baik. Saya meredah kontroversi baru-baru ini apabila dilihat berlembut dengan parti politik yang telah lari dari meja perbincangan serta perjanjian yang telah termaktub. Ya, kita menempuh zaman di mana rencam dalaman yang juga mencabar kesatuan hinggalah terlerainya gabungan pakatan. Syarat utama tentunya, time and tide waits for no non-reformists. Tapi pada masa yang sama, saya fikir dalam apa yang kita buat, menjaga politik akhlak atau akhlak politik itu haruslah jadi panduan utama. Maka saya menghormati proses, tetapi sekiranya
syarat dan garis panduan reformasi yang wajib dipersetujui oleh mana-mana entiti tidak mahu mereka laksanakan, maka selamat tinggallah jawapannya. Dan yang penting adalah prasyarat-prasyarat yang juga saya gariskan bila berhadapan dengan kehadiran Mahathir Mohamad di Persif selama 2 kali. You see, dari segi peribadi, saya mau nyatakan inilah mungkin peninggalan akhir buat mahasiswa dan teman-teman sekalian. Terlalu banyak kebencian ya yang wujud dalam retorik politik. Dan walaupun secara peribadi dan daripada segi peringkat keluarga sendiri kami menerima tekanan, pada saya harus lahir perdamaian kita, niat yang ikhlas dan jiwa yang besar untuk benar-benar menggarap segenap lapisan kekuatan, segenap lapisan masyarakat dan juga pimpinan bagi menjayakan agenda reformasi. Mau tidak mahu ya, bila saya bertemu dengan pimpinan Indonesia yang disebut oleh mereka, penglibatan mereka daripada Orde Baru itu untuk menjatuhkan Soeharto amat krusial. Maka dengan itulah ya, kita ulangi berkali-kali. Sedang kita kagum dengan pengorbanan mahasiswa kita sendiri berkampung di luar parlimen, di Heret dan di Karasari, kita juga mahu menawarkan satu gagasan di mana ahli-ahli parlimen khusus di peringkat barisan nasional sendiri pun diberikan keberanian untuk melakar masa depan Malaysia yang lebih terjamin buat semua, insya-Allah. Jadi setakat itu sahaja, wahai pimpinan semua yang bernaung di peringkat atau bawah nama mahasiswa pada hari ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kekuatan, dan apa pun saya ingin akhiri dengan kata-kata Khairil Anwar, kerana pada saya tak lama lagi kami ini dari peringkat yang lebih berumur, generasi 80-an akan menjadi mayat. Maka diungkap oleh Khairil Anwar itu, bila kami sekarang mayat, berikanlah kami arti dan berjagalah terus di garis batas pernyataan dan impian. Bila kami nanti tulang-tulang berserakan, ia juga menjadi kepunyaanmu, dan kaulah lagi yang tentukan nilai tulang-tulang berserakan. Sekian, terima kasih. Selamat bersidang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.